Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok pada 10 September menjelaskan beliau tidak pernah mempersoalkan peranan JAKIM termasuk mempersoalkan langkah pematuhan sijil halal. Bagaimanapun, setiausaha publicity DAP itu kata sebagai seorang wakil rakyat, beliau berhak untuk menyuarakan kebimbangan dan masalah rakyat berbilang kaum. Beliau berkata kepada pemberita sejurus selesai diambil keterangan oleh Unit Siasatan Jenayah Terkelas USJT kira-kira 2 jam pada 10 September. Teresa berkata beliau tetap akan memberi kerjasama penuh kepada polis dalam siasatan itu namun mengharapkan semua pihak bertenang. Di sini saya sebenarnya nak tegaskan apa yang saya telah nyatakan dalam kenyataan saya pada 8 September, yang mana yang kenyataan asal saya pada 6 September itu sebenarnya adalah satu respons kepada cadangan menteri di Jabatan Perdana Menteri Hak Ehwal Agama Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar yang mewajibkan restoran yang tidak menjual daging babi dan alkohol untuk mendapatkan pensijilan halal. Kenyataan saya itu adalah respon kepada cadangan untuk mewajibkan untuk mendapat pensijilan halal. Saya juga nak tegaskan, saya tak pernah membantah pensijilan halal dan juga saya selalunya sejak saya berada dalam kerajaan negeri Selangor mempromosi pelaburan ke Malaysia, ke Selangor, saya selalunya mempromosi pensijilan halal Malaysia kerana apa yang saya katakan kepada pelabur asing ialah pensijilan halal di Malaysia adalah standard yang paling tinggi di dunia. Jadi kalau mereka nak import apa-apa barangan ataupun mereka nak dapat pensijilan halal untuk jual ke negara-negara Islam di yang lain, mereka haruslah datang ke Malaysia, melabur di Malaysia, dapat pensijilan halal. Lepas tu dari Malaysia, mereka boleh ekspor produk mereka ke negara-negara Timur Tengah dan lain. Ini adalah sebenarnya pendirian saya sebagai seorang ahli parlimen dan juga sebagai Esko Selangor dan juga Menteri Kabinet. Saya di sini, bagi saya ialah saya ada tanggungjawab untuk menyuarakan, mengutarakan masalah dan suara hati berbilang kaum. Itu sebab saya minta kerajaan mengkaji semula cadangan yang Datuk Muhammad Naim itu. Yang ini adalah tujuan kenyataan saya. Saya memang tidak mempersoalkan pensijilan halal, peranan JAKIM ataupun tidak menghormati agama Islam. Jadi sekarang hari ini saya beri kerjasama penuh kepada PDRM. Saya memang berharap selepas ini isu ini akan kadang akan jadi tenang ataupun reda kerana ada banyak pihak tu pun menyuarakan pandangan mereka masing-masing. Okay.